Nama aku Azman. Aku udah bekerja sebagai pemandu lori selama hampir 10 tahun. Kebanyakan pekerjaan aku melibatkan penghantaran barang ke seluruh Malaysia. Walaupun pekerjaan ini mencabar dan kadang-kadang sunyi, aku suka dengan kebebasannya. Tapi satu pengalaman yang aku lalui beberapa tahun lepas membuatkan aku terfikir dua kali setiap kali aku perlu memandu di waktu malam. Malam itu, aku ditugaskan untuk menghantar muatan di sebuah kilang di kawasan pedalaman dekat Cerantut. Perjalanan mengambil masa hampir 5 jam dan aku memulakan perjalanan sekitar jam 8 malam. Cuaca agak baik pada malam itu, tetapi jalan raya yang perlu aku lalui sememangnya sunyi dan gelap. Selepas 2 jam memandu, aku berhenti di sebuah arena kecil untuk mengisi minyak dan membeli kopi. Kakak penjaga kedai itu sempat berpesan, "Hati-hati ya bang, jalan depan tuh sunyi, jangan berhenti sesuka hati." Aku hanya menganggap pesanan itu sebagai nasihat biasa. Dan selepas beberapa kilometer, aku mula sedar betapa sunyinya jalan itu. Tiada kereta lain, hanya lori aku yang meluncur perlahan di jalan berliku di tengah hutan. Radio yang aku pasang untuk menemani perjalanan pun terasa tak begitu membantu karena siarannya asik terganggu. Tiba-tiba, aku nampak seorang berdiri di tepi jalan, melambai ke arah lori aku. Seorang perempuan berpakaian serba putih dengan rambut panjang menutupi wajahnya. Aku terkejut, tapi aku perlahan-lahan memberhentikan lori, memikirkan mungkin dia memerlukan bantuan. Encik, boleh tumpangkan saya ke depan? Saya tersesat. Kata perempuan itu sambil menjenguk ke tingkap lori. Suaranya perlahan dan lemah. Aku tidak selesa, tapi aku tidak mahu kelihatan tidak berperi kemanusiaan. Jadi aku membukakan pintu. Dia naik dan duduk di sebelah aku tanpa banyak bicara. Wajahnya masih tertutup dengan rambut dan dia hanya memandang ke depan. Beberapa menit pertama kami hanya duduk diam. Aku coba memecahkan kesunyian dengan bertanya, "Awak dari mana? Kenapa ada di sini tengah malam begini?" Dia hanya menjawab pendek, Saya sedang menunggu abang saya. Kata-katanya membuatkan aku rasa serba salah. Mungkin dia memang tersesat. Tapi perasaan aku ni jadi tak tenang. Bau yang ganjil tiba-tiba memenuhi ruang dalam lori. Seperti bau tanah basah bercampur bau bangkai. Aku coba menahan muntah. Tiba-tiba perempuan itu bersuara lagi. Encik, jalan ini sunyi kan? Suaranya berubah, lebih dalam, hampir seperti suara lelaki. Aku tersentak. Jantung aku berdegup kencang ketika aku menjeling ke arahnya. Dia sedang memandang aku dan kali ini wajahnya jelas terlihat. Kulitnya pucat, matanya hitam sepenuhnya, dan senyuman di bibirnya terlalu lebar. Tidak masuk akal. Aku terus menekan pedal minyak, coba untuk tidak memandang ke arah perempuan itu lagi. Tapi dia ketawa. Suara tawanya bergema di dalam lori, menambah kengerian. Kenapa takut bang?
katanya dengan nada mengejek. Jangan risau, saya cuma nak teman. Aku tak tahan lagi, aku menekan brek kecemasan dan menghentikan lori di tepi jalan. Aku segera keluar, tidak peduli apa yang berlaku dengan perempuan itu. Dan ketika aku berpaling untuk melihat ke arah tempat duduknya, tempat itu kosong. Aku berdiri di luar lori, menggigil ketakutan. Jalan itu sunyi seperti tadi, tapi kali ini keadaannya terasa lebih menyeramkan. Aku nekat untuk meneruskan perjalanan tanpa berhenti lagi. Setibanya di kilang sekitar jam 3 pagi, pengawal keselamatan bertanya, kenapa aku kelihatan pucat? Aku ceritakan apa yang berlaku dan wajahnya berubah. Dia berkata, "Bang, kawasan tuh memang terkenal. Ramai dah cerita pasal perempuan macam tu." Katanya, dia seorang mangsa kemalangan yang mati di situ beberapa tahun lepas. Sejak tu, dia selalu tumpang pemandu yang lalu pada waktu malam. Sejak hari itu, aku selalu elakkan perjalanan malam di jalan yang sunyi. Pengalaman itu sentiasa menghantui aku, dan aku tak pernah lagi sanggup berhenti bila nampak seseorang berdiri di tepi jalan.